housing developers to lend money, because then you'll be lending at a higher interest rate than the bank, and you will really cause a lot of hardship to people. They really cannot pay at 6%, if they pay higher than at least 80%, I think most of them will go bankrupt. So we think this is not in the interest of the house buyers, and I don't think that the housing developers can afford to go and lend money. Let the housing developers build houses. Let the banks lend money. Each to their own. From each to their own. So that they can do a better job and be fairer to people. So if any housing developers want to lend money like this at such a high interest rate or up to 80%, we will not approve their projects. We will not be allowed. Regarding to Ahmad Zahid saying yesterday, they will come back again within 30 days, so prepare for the next project. Can I answer that tomorrow? I haven't seen what Ahmad Zahid said. Oh, okay. They want to rampas balik Penang. Well, I think we urge everyone to be careful lah. If UMNO takes back Penang, I think the people should think carefully. What will happen to the people's rights? Yeah, we think very carefully. So have a read through the document. Read through what you say. Because Ahmad is saying that they are asking Gerakan and MCA follows UMNO steps to follow their steps. So they ask MCA and Gerakan to follow UMNO. Then you gotta ask MCA and UMNO. I mean, I think this one is they always follow UMNO one, so nothing new lah. MCA and Gerakan always follow UMNO, so what's new? So you ask the people. So since they always follow UMNO, there's nothing new. Chef, Tun Mahathir of Bersatu. No, because he said he willing to work with everyone and pass to defeat Najib. Cukup nanti tak keluar. Kalau banyak nanti tak keluar. Okay. Lain kali lah, lain kali lah. Ha? Bukan ini kali lah, lain kali lah. Okay. Okay. No, I think this one is important because about the housing one, and also about your question about Ahmad Zahid one, saying that dia UMNO nak angkat balik Penang. So minta MCA dan Gerakan ikut UMNO. Tapi selalu ikut UMNO, so tak ada visa. Itu kena tanya mereka lah. Dia nak ikut UMNO, so itu sebab rakyat kena fikir baik-baik lah. Kalau bila UMNO angkat balik, kena fikir baik-baik. Do you still confident with your team? No, so kita selalu kena berwas-was. Kerana ini barisan nasional. Dia banyak wang tu. Wan NDV punya telah buktikan dia banyak wang tu. So, itu wang kadang-kadang boleh buat apa-apa pun. Itu satu cabaran lah. Yang rakyat mesti berwas-was. Kena ingat balik, kalau UMNO akan balik, apa akan jadi sama rakyat? Hak rakyat. Apa akan jadi tentang, mungkin kita tak ada faedah, semua boleh jadi alung lah. No lah, this one about the peminjam one lah. I mean, probably the federal government means well. Dia mungkin nak bantu. Tapi sudah salah sasaran. Dia nak bantu bukan macam ni. Kalau dia nak bantu, dia bantu dengan arahkan bank, pinjam wang lebih. Mengapa yang bank ditugaskan untuk pinjam wang tak buat kerja dia, dia kena ambil tindakan ke atas bank negara. Tapi tak ambil tindakan kepada bank negara, jadi pemaju perumahan semua along pula. Jadi 18%. Pemaju perumahan pun tak setuju. Mereka adalah bina rumah, mereka bukan along. So saya rasa semua pun mungkin dia tujuan baik, tapi dia sudah silap besar lah. Bukan macam ni. So kerajaan negeri tak boleh setuju. Itu sebab kita akan arahkan MBSB dan MBAB tak bagi kelulusan mana-mana projek kepada pemaju perumahan yang pinjamkan wang
dengan cara macam Along. Ah, 18 choices. If the rent in if the lend money in lower rate, so allowed. How can you lend at lower rate, my friend? You lend from the banks 8%, but you lend at higher rate, what? It's not impossible. It's not possible. If you got so much money, you won't be becoming Pemaju Perumahan. You'll be becoming bank radio. Isn't it? Kalau you ada begitu banyak uang, you target jadi Pemaju Perumahan, you jadi bank. Dan you kena ingat Pemaju Perumahan semua pinjam uang dari bank. Mana ada uang lagi untuk pinjam keluar? Kalau ada uang untuk pinjam keluar, dia mesti pinjam dengan kadar 18%. So, apa yang mereka buat ialah halalkan. Seakan-akan halalkan kegiatan Along. Dan Pemaju Perumahan pun tak setuju. Mereka cakap mereka bukan Along. Mereka adalah bina rumah, Pemaju Perumahan. So, tolonglah. Jangan keliru, jangan campur. So, semua pun mereka mungkin tujuan baik. Apa yang mereka harus buat dalam kerajaan, arahkan bank buat kerja. Arahkan bank negara buat kerja. Jangan pula jadikan Along lagi. Kita nak kurangkan Along, dia pula nak tambah Along. Ini yang saya tak faham. Jep, kita ada bagi pinjaman, arahkan barista kan developer itu? No, we won't let this. We just won't approve their project. Okay. If you don't approve their project, project tak jalan lah. Okay. Because kalau kita luluskan dan orang pinjam dengan kadar 18%, semua akan dilelong akhirnya. Betul tak? Yang 6% pun tak mampu bayar 18%, cepat mati tu. Semua cepat-cepat mati tu. Semua rumah akan kena lelong. Itu yang saya cakap tak masuk akal. Okeylah, you punya niat mungkin baiklah. Tapi bukan macam ini. Ini surah silap tu, silap besar. Apa yang mereka patut buat ialah arahkan bank buat kerja. Jangan jadikan Pemaju Perumahan Along. Kita mahu kurangkan Along, bukan tambah Along. Mungkin wan NDB banyak wang lah, minta wan NDB keluarkan wang. Okey, faham tak? Ini jelas lah. Tapi kadang-kadang saya pun tak tahu orang-orang pandai dekat kerajaan pusat macam mana fikir, saya pun tak tahu. Saya ni orang biasa, saya fikir macam orang biasa. 6% pun susah bayar. 18% tak payah cakap lagi lah. Tak sampai 1 tahun pun akan kena lelong rumah dia. Habis cerita lah.